Okey, dah dah sembah ya. 1-0. Tangan yang masuk track. Jap. Okey, ready. Start engine. 1, 2, 3. Duduk, duduk. Biar, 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 biar. Start engine. 1, 2, 3. Biarkan jang sikit. Merah dua, dah biar. 1, 2, 3. Tengok, tengok, tengok. 1. Kalau kereta kuning tu habis. Ha. Dah. Tepuk Laiman, aduh. Laiman. Satu, dua, tiga. Oh, sengit, sengit. Oh, dah merah menang. Habis. Yeah! Hey, tepuk, tepuk. Salam, salam. Salam tu. Salam lah dulu. Eh, salam lah dulu. Okay, satu. Kalau mati. 1, 2, 3. Tengok. Biar, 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 biar dia belanja dulu. Dah, 1, 2, 3. Oh, nampaknya sengit. Oh, nampaknya kereta hitam. Oh, habis. Kereta hitam menang. Kereta hitam menang. 1, 2, 3. 2, 2, 2. Cepatlah sikit. Aduh. Sabar, sabar, sabar. Dah, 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 dah. Thank you.